Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam Anggun Borneo, sebuah rancangan yang meneroka rahsia keanggunan wanita Borneo. Kali ini saya berada di Keningau. Untuk episod kali ini, saya akan meneroka bagaimana wanita kaum Ghana menjaga keanggunan mereka. Carol. Hai. Kasiwan Dumuyun Ngawi. Kasiwan Dumuyun Ngawi. Bersama saya ialah Cik Falviana Carol. Beliau merupakan pengasas Pusat Kecantikan berasaskan perubatan tradisi kaum Ghana. Carol, jadi saya mau tahu banyak lagi nih pasal perubatan tradisi Ghana. Bolehkah? Boleh, Bah. Marilah. Terima kasih. Okey. Jadi Carol, apa nama rawatan yang kita mau buat nih hari ini, Carol? Okey, nama rawatan kita hari ini Tundunggon Oman Sawa. Iaitu ia merupakan salah satu rawatan tradisi warisan kaum Ghana. Sebenarnya rawatan naik seri pengantin ini dia sebenarnya membantu para bakal pengantin untuk lebih berseri lagi sebelum hari kebesaran mereka lah. Wah, saya tak sabar membuat nih rawatan. Mari, Carol. Mari. Sebagai orang muda, saya mengambil inisiatif untuk warisan ini sebagai satu platform untuk memajukan orang muda di Keningau lah. Carol, jadi sekarang nih apa kita mau buat nih, Carol? Oke, sekarang ini kita mau buat body scrub. Ini antara bahan yang kita perlu untuk hari ini lah. Kopi dan juga minyak zaitun. Dari nenek moyang kami pakai kopi lah sebab dia mudah dicari. Dia boleh buka itu sel kulit mati. Selain itu, dia boleh memudarkan itu kesan jerawat, jeragat dan juga parut-parut luka begitulah. Yang minyak zaitun ini dia sebagai campuran untuk coffee scrub ni. Bila kita sapu di badan, dia tidak melukakan kulit. Apa khasiat minyak zaitun nih, Carol? Salah satunya dia melembabkan kulit. Wah, Carol, saya nak sabar sudah nih, Carol. Bolehkah kita melulur sekarang? Boleh. Selepas melulur seluruh badan, langkah seterusnya ialah melulur bahagian muka. Dan muka ialah bahagian terakhir untuk proses melulur. Langkah seterusnya dalam rawatan Tundunggon Oman Sawa ini ialah mandi bunga. Carol, saya tak sabar mau tahu pasal mandi bunga nih, Carol. Okey, antara bahan utama untuk mandi bunga ini ialah 7 jenis bunga lah. Sejak zaman nenek moyang kami, syarat untuk mandi bunga ni mesti ada 7 jenis bunga. Artinya mesti ada 7 jenis warna. Paling utama mesti ada mawar merah, ros merah. Mengikut kepercayaan dusun Ghana, mawar merah ni dia melambangkan keberanian dan keyakinan. Bunga-bunga ni dipercayai merupakan penyerap tenaga matahari. Dan kita guna bunga-bunga tu untuk mandi, tenaga yang ada di bunga itu akan transfer tenaga tu ke badan kita lah. Oh, patutlah lepas mandi bunga, pengantin tu lebih berseri-seri kan? Ya, betul. Limau ni sebenarnya dia membantu untuk mewangikan badan. Mengikut kepercayaan nenek moyang kami, limau ni dia boleh menangkis perbuatan jahat orang lain lah. Selain daripada itu, Carol, apa lagi bahan yang kita perlu, Carol? Garam.
garam bukit. Dia menaikkan seri aura si pengantin tu lah. Garam bukit ini dia boleh membantu merawat masalah kulit. Tidak kisahlah kita mau berendam satu badan ataupun mau rendam kaki saja. Rawatan Tudunggon O Mansawo ini diakhiri dengan urutan naik seri wajah. Carol, untuk rawatan naik seri wajah ni apa bahan-bahan yang kita perlu, Carol? Minyak seri wajah ni dia sebenarnya membantu melancarkan peredaran darah, menaikkan seri wajah. Urutan pertama tu kita sudah boleh nampak dia punya perbezaan dari segi di bawah mata, pipi. Selain menaikkan seri wajah dan juga diri, rawatan ini juga sebenarnya dia membantu meredakan stres, tekanan, mengimbangi emosi dalam diri seseorang itulah. Bagi saya, wanita anggun ini bukan hanya pada wajah sahaja. Pendek kata, seseorang wanita itu dia perlu cantik bukan saja dari luar tapi juga dari dalam. Sulot. Hai, Kasiwan. Kasiwan. Bersama dengan saya ialah Encik Deni Jair. Beliau merupakan pengusaha busana tradisi kaum Ghana. Wow, cantiknya. Ini kan busana tradisi kaum Ghana, Encik Deni? Inilah ini. Wow, saya nak sabar mau tahu lagi banyak lagi pasal busana tradisi kaum Ghana ni. Bolehkah? Boleh, Ba? Si muka. Si muka. Yang mendorong saya untuk mengusahakan busana linangkitan Ghana ini kerana beberapa tahun kebelakangan ini busana ini makin lama makin terkubur dan tidak dipandang lagi oleh masyarakat di kawasan ini. Seperti juga kaum-kaum lain, kaum Ghana juga sudah ada busana sejak ratusan tahun yang lampau. Tetapi di penghujung 1960-an, busana mereka mempunyai transformasi seperti hari ini. Betul ya, Encik Deni? Ya, betul. Macam yang busana yang saya pegang ni, Encik Deni, busana ni dipanggil apa? Busana ini dipanggil linangkitan Ghana, bermaksud sulaman tangan. Sejarah kewujudan busana linangkitan Ghana ini pada masa dahulu digunakan oleh golongan bebelian menyambut kepulangan pahlawan-pahlawan dari perang. Di bahagian leher ini adalah corak membentuki Gunung Ganang. Pada ketika dahulu, suku Ghana ini menetap di kawasan Tanah Tinggi dan kemudian pada hari ini telah berpindah ke Tanah Rata untuk mencari kehidupan yang lebih baik. Ini sebenarnya adalah bunga butang atau di sini dikenali dengan bunga lelusung. Bunga lelusung ini digunakan oleh para bebelian untuk upacara ritual. Yang ini sebenarnya adalah corak yang diambil daripada biji timun. Jadi kalau kita tengok di sini, dia mempunyai banyak warna-warni melambangkan kehidupan masyarakat Ghana. Sebenarnya baju ini hanya menggunakan 5 jenis warna, yaitu merah, biru, kuning, hijau, dan putih. Setiap warna mempunyai maksudnya yang tersendiri, seperti merah itu keberanian, putih kesucian, hijau itu tumbuhan, kuning itu melambangkan hasil tanaman padi bagi masyarakat Ghana. Corak ini kalau kita lihat adalah pucuk rebung, sebab pada masa dahulu di kawasan perkampungan, di kawasan bukit itu mempunyai banyak pokok bambu. Jadi mungkin mereka mendapat ilham daripada pokok bambu. Dan mengenai dengan lonceng ini adalah sebagai penambah seri dan kita boleh menilai daripada gaya si pemakai, cara berjalan, cara menari. Jadi kalau kita lihat orang itu sopan santun lah bunyi dia. Pada masa dahulu material seperti kain susah sampai di kawasan daerah ini. Mungkin pada masa itu ada beberapa warna sahaja yang sampai seperti hitam, merah, putih. Jadi mungkin pada masa itu mereka memilih kain berwarna hitam agar mereka dapat menghiasi lebih menyerlah dan kelihatan. Kalau busana kaum Ghana ini dipanggil linangkitan Ghana, tapi di bagian atas, bagian
bajunya dipanggil siak. Ini dipanggil tapi itu bermaksud sarung. Oh, tapi yang tapi, berarti sarung. Sarung. Pucuk rebung ini dalam bahasa Ghana dipanggil sinoko. Sinoko itu bermaksud rebung. Manakala biji timun ini corak ini dipanggil sinangop. Manakala yang di bahagian leher yang seperti yang saya sudah terangkan tadi itu adalah sinikagang. Sinikagang bermaksud bukit bukau. Okey, Cik Denny, kalau kita tengok di bahagian bawah sarung ni pun ada loceng juga. Biasanya lonceng ni hanya ada pada pakaian wanita sahaja. Dan apabila kita lihat dia menari tarian suku kaum kami iaitu Sumayau Megunatir, jadi kita dapat melihat bagaimana cara dia membawa untuk menari. Dia terlalu lincah untuk menari, kita dapat dengar bunyi dia macam mana. Kalau kita lihat di sini, warna ini melambangkan, yang merah ini melambangkan keberanian dan yang putih ini adalah kesucian. Tapi apabila kita lihat jahitan rantai ini atau lebih dikenali dengan tombi rantai, membawa maksud setiap budaya, amalan, adat resam harus diteruskan sampai bila-bila. Saya terfikir dan mengambil iktibar untuk mencari dan membuat kajian. Ianya dikeluarkan semula sebab kebanyakan masyarakat di kawasan ini menggunakan pakaian-pakaian daripada daerah lain dan saya sendiri terfikir kenapa tidak mengeluarkan kembali pakaian yang memang sedia ada untuk suku kaum Ghana. Busana Linang Kitan Ghana tidak lengkap dipakai tanpa aksesori. Mungkin Encik Denny boleh cerita sikit pasal aksesori yang selalunya dipadankan, dipakai sama-sama dengan Linang Kitan Ghana. Ini dalam bahasa Ghana dipanggil ot. Kalau kita lihat di sini, ini adalah duit shilling pada ketika dulu. Apabila tidak digunakan lagi, ianya ditebuk dan digunakan untuk menjadi tali pinggang. Ot ini diperbuat daripada tembaga yang disalut dengan perak. Kalau dulu-dulu, ini adalah sejenis kerongsang yang memang betul diperbuat daripada emas yang dipanggil emas pound. Selain daripada itu, kita juga boleh menggunakan duit siling perak seperti ini. Ini dipanggil gelang tangan. Biasanya kami panggil dia dalam bahasa Ghana geleng. Baju Linang Kitan Ghana ini dia tidak panjang sampai sini, dia cuma di sini. Jadi untuk kelihatan lebih cantik, jadi dia menggunakan gelang lah. Ini adalah gelang kaki, juga diperbuat daripada perak. Lonceng cuma diperbuat daripada duit siling. Ini sama juga dengan fungsi bunyi-bunyian pada baju, rentak jalan, rentak tarian. Kalau dia berjalan menari dia akan berbunyi. Yang di bagian kepala ini biasanya dipanggil lilit sanggul. Lilit sanggul dengan menggunakan kain berwarna merah. Dulu-dulu merah ini adalah biasanya untuk menolak bala dan anasir-anasir yang tidak baik. Manakala yang berwarna putih itu adalah bunga lelusung ataupun bunga butang yang berwarna putih hanya sebagai hiasan. Dan kalau dulu-dulu dia adalah digunakan untuk perubatan, ritual oleh golongan Bawelian. Kasiwan, hai Putih. Apa kabar? Baik, susah cari tempat nih. Tidaklah, senang saja. Selamat datang ke rumah saya. Terima kasih. Bersama saya ialah Puan Shirley Anthony, wanita ikon kita untuk episod kali ini. Beliau juga merupakan usahawan dan mantan unduk ngadau. Shirley, saya mau tahu banyak lagi pasal kau ni, bolehkah? Boleh, Mbak Maris masuk. Terima kasih. Pertama kali saya menyertai unduk ngadau APCO National pada tahun 2011 dan pada tahun yang sama pertama kali join dan tidak sangka menjadi pemenang unduk ngadau APCO National pada 2011. Wah, Shirley. Oh, itu di mana tuh, Shirley? Itu di London, masa saya menang Miss Borneo Hornbill Festival di London. Wow. Ini family, husband dan anak satu, Kingsley lah. Yang ini masa menang unduk ngadau APCO National 2011. Ini masa menang di Tambunan. Ini National APCO. Ini Miss Oriental. Ini walaupun cute, inilah paling mahal punya London. Dan ini adalah Miss Borneo. Oh, yang di London tuh? Ya, mula-mula itu memang sendiri tidak yakin. Namun ahli keluarga
dan juga kawan-kawan yang mendoronglah dan baru terasa perasaan sedikit cantik. Ada nama lagi, Shirley Anthony. Yes. Bukan sejak masuk Ratu Cantik, tapi juga belajar martial arts. Ya, seni mempertahankan diri. Oh, ini adalah sijil movie Sabah, film Sabah, yaitu Tangisan Akinabalu. Saya berlakon sebagai pelancong China, masa jadi model lah dulu-dulu. Masuk harian Metro. Kalau saya ada masa lapang, saya akan keluar berjalan-jalan dengan keluarga. Jika ada 1, 2 menit, 5 menit, begitu hargailah masa itu bersama dengan keluarga. Begitulah. Sekarang saya berada di restoran Kahyong Yuchap Keningau. Dan inilah salah satu perniagaan yang dimiliki oleh Puan Shirley. Ya, Putih, selamat datang ke Kahyong Yuchap Keningau. Mbak, mari saya belanjakan makan ngocap. Wah, terima kasih. Mari. Dan di sini saya menyajikan makanan berasaskan daging lembu, ngaucap. Kalau yang kegutan itu memang sesuai lah. Sifat kita perlu ada cepat belajar, mau belajar daripada orang yang berpengalaman. Apabila bekerja dengan orang-orang lain, kita perlu ada itu ketegasan. Memang ada cabaran juga, ada pekerja yang tidak mendengar ataupun bertukar-tukar pekerja. Dan selain itu, cabaran dalam mengurus keuangan. Bila kita mendapat sedikit rezeki begitu menjadi boros. Saya tidak rasa diri sangat-sangat berjaya, namun masih lagi belajar. Prinsip saya adalah simple saja, sentiasa berdisiplin. Tidak kira apa kita lakukan dalam mengatur masa, keuangan, ataupun apa-apa yang berkaitan dalam bidang yang kita ceburilah. Pertama adalah perlu yakin kepada diri sendiri. Selain itu, saya juga menjalankan bisnis kristal, yaitu kedai saya sendiri, Crystal Soul Kingdom. Jadi mungkin Puan Shirley boleh kongsikan sedikit pasal kristal nih, Puan Shirley. Collection yang saya sediakan di sini kebanyakan untuk kebaikan wanita. Ini dipanggil Red Garnet. Bagus untuk hormon wanita, menyeimbangi hormon wanita, ataupun ada masalah dalam peranakan. Kalau ini sudah menjadi kristal kita sendiri, sebaiknya jangan kita sembarang pegangkan kepada orang lain atau orang lain pegang, sebab badan kita ada aura sendiri. Jadi sebab ini dia akan sayang sama kau, dia akan bantu sama kau. Jadi kalau pakai, memang kita kebiasaan kita pakai di tangan yang non-dominan. Non-dominan maksudnya di mana tangan kamu yang selalu kamu guna. Kalau ini selalu menulis, ini dominan. Maksudnya ini tangan banyak memberi. Di sini maksudnya tangan yang menerima. Jadi kalau kita pakai di tangan yang menerima, maksudnya ini fungsi kristal dia akan bagi sama kita. Tapi kalau kamu pakai di tangan dominan, maksudnya kamu memberi kebaikan itu kepada orang lain. Ini adalah pink quartz ataupun rose quartz. Kebaikan dia di warna pink, dia bagus untuk attract love. Ataupun kalau yang sudah ada partner atau ada pasangan, dia akan memperdalamkan perasaan cinta. Kan sudah bertahun-tahun bercinta, belum kawin-kawin lagi, mungkin bagus pakai rantai ini. Ada juga yang macam masalah depression, ada simptom mau bunuh diri. Maksudnya dia tidak stres. tidak cinta dengan diri sendiri pun boleh pakai ini. Ini adalah untuk perhiasan ataupun ini kita panggil rose quartz untuk feng shui di rumah ataupun di bilik, tempat tidur. Ini sangat sesuai diletakkan di tepi kita punya katil. Contoh kalau kita first time dapat ini kristal kan, orang lain banyak sudah pegang. Jadi jangan dulu pakai terus ke badan kita, tapi kita buat cleansing dulu. Cleanse di sini dulu ataupun cuci dengan air garam, jemur dia di bawah moonlight. Siapa golongan yang sesuai untuk pakai gelang kristal nih? Batu kristal ini sesuai dipakai tidak kira jantina maupun lelaki ataupun perempuan, kanak-kanak dan orang tua. Jadi dia pasaran ini sangat meluas. Saya juga ada menjual di kedai sendiri yaitu Crystal Soul Kingdom, dan saya juga ada membuat perniagaan online
menjual kristal ini secara online, tidak kira di Sabah ataupun di Semenanjung. Pertama, kita perlu yakin kepada diri sendiri. Dan jika kita ingin menceburi apa-apa bidang ataupun terutamanya ingin memulakan perniagaan kecil-kecilan dan analisis kita punya idea dan bertanya kepada kawan-kawan, terutamanya mereka yang lebih berpengalaman, dan siapa sangka idea kita akan menjadi reality. Bagi saya, wanita anggun adalah wanita yang kuat dari segi emosi, mental, dan fisikal. Wanita anggun yang boleh menjadi idola kepada kaum wanita yang di luar sana, yang mempunyai pendirian sendiri, yang boleh berdiri di atas kaki sendiri. Kerana masih lagi setia bersama dengan Putih, kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang, tentunya Anggun Borneo, meneroka rahsia keanggunan wanita Borneo. Kasih Wan.